Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Raditu billahi rabbil islami dinan Muhammadin nabiyyi rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillah. Terus tajuk baru bab ke-54. Fadilat la ilaha illallah. Bab ke-54 Arba'ah wa khamsun. Fadilat la ilaha illallah. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala, Abu La'ah Samarqandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Amru radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Yu'ti birrajuli yawmal qiyamah ila mizan fayahruju lahu tis'atu wa tis'un sijillan kullu sijillin minha maddu basar fiha khotayahu wa zunubuhu fayudau fi kiffatil mizan summa yakhruju qirtasun mislu anmulatin fiha syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh fayudau fil kiffatil ukhra fayarhaju ala khotaya. Pada hari kiamat ada seorang yang dihadapkan ke mizan, lalu dikeluarkan lembaran amalnya 99 kertas ataupun 99 berkas. Tiap berkas selebar pandangan. Setiap kertas itu selebar pandangan, panjanglah, besar. Mata di dalam semua dosa-dosa, maka diletakkan, ditimbang. Kemudian di bahagian yang lain dibawakan kertas selebar hujung jari berisi syahadah. La ilaha illallah Muhammad abduhu wa rasuluh. Tiba-tiba kertas kecil itu dapat mengalahkan beratnya berkas-berkas kertas-kertas yang banyak itu dan menghapus semua dosa-dosanya. Waalaikumsalam. Ini satu fadilat yang besar di sisi Allah, kalimah la ilaha illallah. Kena rajin baca kalimah la ilaha illallah, kena rajin sentiasa berzikir kalimah la ilaha illallah. Kenapa? Nabi sebut pada hari kiamat nanti akan dibawa 99 lembaran kertas bekas. Tiap bekas selebar pandangan. 99 satu bekas tu selebar pandangan. Maknanya kita tengok besar. Lembar bagaimana besarnya wallahu alam, tapi banyak sangat. Apa tertulis dalam lembaran 99 tadi itu, iaitu dosa-dosa. 99 daripada 100 dosa semua. Dan lembaran-lembaran itu sebesar seluas pandangan mata. Macam mana seluas pandangan mata? Kita nampak jauh sana tu. Seluas sungguh. Lembaran saja 99. Allah timbang letak di atas mizan. Berat mizan yang jahat tadi itu. Mizan dosa dipenuh. Tiba-tiba datang satu lembaran kecil yang pandangnya hanya sebesar jari saja. Sebesar anak jari ya. Lembaran tu kecil sangat. Apa tertulis ke lembaran tu? La ilaha illallah Muhammadun abduhu wa rasuluh. Maknanya ada kalimah la ilaha illallah. Maka diletak di atas timbangan mizan tadi itu. Berat dia mengalahkan habis semua dosa-dosa tadi. Inilah yang kata Allah Ta'ala kata apa? Yang Nabi sebut. Man dakhala la ilaha illallah fi akhirih dakhala jannah. Masuk syurga dia. Sebab tu ada kisah yang selalu diceritakan para ulama. Ketika mana Israel dia turun ke bumi untuk tarik nyawa seseorang. Satu ketika ada seorang manusia yang ketika perjalanan dia telah hampir nazak nak ditarik nyawa. Israel pun datang dengan pembantu dia, malaikat maut. Dia tengok je lelaki ni. Dia perhati je lelaki ni. Mana kalimah la ilaha illallah. Kerana lelaki ni orang yang beriman. Dia nak cabut. Sebab Israel ni cukup sayang dengan orang beriman. Cukup suka dengan orang beriman. Lalu dia melihat di manakah kalimah la ilaha illallah pada mulut orang ni. Mungkin ada di lidahnya, mungkin ada pada anak tekaknya, mungkin ada di hatinya. Duk cari. Akhirnya di satu sudut giginya itu, satu sudut mulutnya itu ada air liur. Yang air liur itu ada kalimah la ilaha illallah.
Perkataan la ilaha illallah yang ingin disebutnya tapi tak lepas. Bukan tak lepas apa, tidak didengari. Maka bila nampak je kalimah la ilaha illallah, maka Israel cepat-cepat cabut nyawa supaya dia masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kelebihan la ilaha illallah. Sebab tu kita kena talqin pada orang yang nazak sakaratul maut. Kena rajin talqin. Kena rajin talqin selalu. Bila dia nampak ada sakaratul maut, kita nampak dia dalam keadaan nazak, kita sebut pada telinganya la ilaha illallah. Itu talqin panjang tu saja, jangan panjang-panjang lebih. Talqin hanya kalimah la ilaha illallah, supaya dia akhir ayatnya itu dengan kalimah la ilaha illallah, dakhala jannah, masuk syurga. Dia akan masuk syurga dengan izin Allah SWT kerana dia mati dalam keadaan yang beriman. Itu maknanya kalau ada 99 lembaran buku catatan di akhirat esok di mizan, tapi dengan satu kecilan kecil, satu tulisan kecil, satu lembaran kecil yang kalimah la ilaha illallah di atasnya, maka dia mampu menghapuskan semua kejahatan-kejahatan, dosa-dosa tadi. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Al-Muttalib bin Hantab, berkata Nabi SAW bersabda, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Seutama-utama apa yang aku baca dan dibaca oleh nabi-nabi yang sebelumku, iaitu kalimat la ilaha illallah. Kalimat paling afdal, tadi kita sebut afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kita baca kalimah zikir, afdalnya itu la ilaha illallah. Adakah kalimah lain tak ada yang afdal? Banyak lagi kalimah lain yang afdal. Salah satu kalimah afdal itu adalah kalimah la ilaha illallah. Inilah penyelamat iman, inilah penyelamat kita daripada segala perkara. Sebab tu dia afdal daripada segala benda. Sebab tu kita talqin dengan kalimah la ilaha illallah. Ini kehebatan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad dan umat Nabi Adam alaihissalam. Anak cucu cicit, anak cucu cicitnya Nabi Adam alaihissalam. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, malaikat Jibril turun sambil membaca ayat. Malaikat Jibril turun sambil membaca ayat surah Ibrahim ayat 48. Ayat 48. Bada a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati wa barazu lillahil wahidil qahhar. Pada hari diganti bumi dengan bumi yang lain, demikian pula langit dan semua makhluk menuju kepada Allah yang esa dan kuasa memaksa. Al-Qahar itu memaksa, maha memaksa, maha kuat Allah Subhanahu Wa Taala ini. Di mana hari yang digantikan bumi dengan bumi yang lain, dan juga dengan langit-langit yang lain, dan semua makhluk menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan paksaan. Jadi kena kalimah la ilaha illallah. Ada dalam riwayat menyatakan bumi kita ini bukanlah bumi yang pertama. Bumi kita ni adalah bumi yang entah berapa kali dah. Maknanya Allah ciptakan bumi, Allah hapuskan, Allah kiamatkan, naikkan lagi bumi. Wallahualam. Ini riwayat-riwayat. Sama ada betul atau tidak, itu serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang menyatakan kita sampai ke 99. Adam ke 99. Nabi Adam terdahulu dah ada dah. Maka dia hancurkan, maka Allah hidupkan balik yang baru pula. Itu riwayat. Wallahu alam. Kalau betul, memang itu tidak ada mustahil bagi Allah. Kalau tak betul pun tidak ada mengurangkan kekuasaan Allah. Nabi SAW bertanya, ya Jibril, bagaimana keadaan manusia pada hari kiamat? Ini Nabi tanya pada Jibril, macam mana keadaan umat Nabi Muhammad pada hari kiamat? Jawabnya, ya Muhammad, mereka berada di atas bumi yang putih. Belum pernah orang buat dosa di sana. Itu umat Nabi Muhammad ni, dia akan duduk di satu bumi yang berwarna putih. Di hari kiamat nanti, kita sebelum masuk padang mahsyar, ada satu bumi lain. Sebelum sampai itu ada satu padang yang lain. Tapi yang ini disebut oleh Nabi, disebut oleh Jibril, satu bumi yang berwarna putih. Belum pernah orang buat dosa di sana. Situ tempat yang bersih. Umat Nabi Muhammad dibangkitkan di situ. Tidak ada dosa di situ. Tempat yang suci. Mereka bila menggaung Jahannam satu kali, maka para malaikat lari berpegangan pada arash. Dan tiap malaikat berdoa, ya Tuhan, aku tidak minta sesuatu kecuali keselamatan diriku. Sedang bukit bagaikan bulu yang dicabut dan dihambur-hamburkan. Sedang bukit menjadi cair kerana takut akan Jahannam. Maka didatangkan Jahannam
yang mengaung satu kali dipertahankan oleh 70,000 malaikat yang memegang kendalinya sehingga di hadapan Allah Ta'ala lalu diperintahkan, hai Jahannam, bercakaplah. Lalu ia berkata, la ilaha illallah, demi kemuliaan dan kebesaranmu ini hari, aku akan membalas orang-orang yang makan rezekimu dan menyembah selainmu. Tidak dapat melalui aku siapa yang tidak mempunyai surat kebenaran. Nabi SAW bertanya, ya Jibril, apakah surat kebenaran hari kiamat itu? Jawab Jibril, terimalah khabar baik hai Muhammad, kerana umatmu mempunyai surat kebenaran, iaitu siapa yang percaya la ilaha illallah, maka ia dapat menyeberang Jahannam. Lalu Nabi SAW bersabda, alhamdulillah yang memberi ilham syahadat la ilaha illallah. Di pada mahsyar nanti, akhirat di kiamat nanti, ada satu tempat yang berwarna putih, yang tempat itu bersih. Ketika duduk di sana tu, neraka Jahannam ni dia mengaung, dia menjerit. Jeritan dia ni sampai malaikat lari ke arasy, takut. Amat gerun dengan ngauman daripada neraka Jahannam. Siapa tak? Kalau kita dengar orang menjerit yang kuat daripada bumi pun kita takut. Dah tak tahu benda keluar. Ni neraka Jahannam duk ngaung. Dengar harimau ngaung pun kita lari dah. Neraka Jahannam ngaung, dia punya ngauman iaitu malaikat semua lari duduk di arasy, takut dan berdoa kepada Allah, minta lindung daripada azab, daripada neraka Jahannam. Kerana kalau kata ada bukit akan cair, boleh hilang bukit. Ini mana dahsyatnya kepanasan api neraka Jahannam. Lalu dipanggil oleh Allah neraka Jahannam itu. Dia kata, apa engkau panggil? Kau nak apa? Bercakap. Apa kata neraka Jahannam? La ilaha illallah, demi kemuliaan dan kebesaranmu, ini hari aku akan balas orang-orang yang makan rezekimu dan menyembah selain daripadamu. Makan rezeki Allah tapi syirik. Syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, wa na'udzu min zalik. Lalu malaikat diutuskan lindung, jaga, pegang neraka Jahannam. Dalam neraka Jahannam ramai malaikat-malaikat yang bengis. Dia tidak ada belah kasihan yang duduk dalam tu, yang seksa manusia. Hingga malaikat Jibril kata apa? Ada satu je surat yang terlepas. Sebab neraka Jahannam, siapa ada surat ni, maka dia lepas lalu aku. Sebab neraka Jahannam di bawah titian siratal mustaqim. Jadi kalau kita lalu tu, siapa ada surat, maka dia akan lepas. Kita ada surat, kita kena ada sijil, kena ada lesen. Kita kat naik kereta atas muka bumi ni, naik kenderaan kena ada lesen mandu. Kan, lagi nak bawa apa? Nak bawa bot pun kena lesen bawa bot. Kan, lesen gemudi. Kan. Dia nak lalu titian sirat ni, nak lepas daripada neraka Jahannam kena ada lesen. Nabi bertanya, ya Jibril, lesen apa nak masuk ni? Benda apa lesen dia ni? Lalu Jibril cakap apa? Bergembiralah ya Muhammad, sungguhnya umatmu semuanya telah diberi lesen. Siapa-siapa yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah, maka dia mendapat lesen untuk lintas sampai ke syurga Allah SWT. Ni kelebihan kita umat Muhammad SAW. Jadi kita jangan tinggalkan itu lesen besar yang Allah bagi kepada kita. Selalulah ucap kalimah la ilaha illallah dalam hati. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Atha bin Abi Rabah berkata, saya tanya kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu tentang ayat surah Al-Ghafir ayat 3. Jawab Ibnu Abbas, Allah pengampun dosa orang yang percaya kepada la ilaha illallah, dan juga menerima taubat orang yang percaya kepada la ilaha illallah, dan sangat keras seksa bagi yang menolak kalimah la ilaha illallah. Siapa-siapa yang la ilaha illallah, walaupun dia buat dosa banyak atas muka bumi ni, walaupun dia buat benda yang Allah larang atas muka bumi banyak, tapi bila dia mati dengan kalimah la ilaha illallah, kalimah la ilaha illallah, maka dia mendapat kesenangan, mendapat kebaikan, mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Abu Lais berkata, seharusnya setiap orang membanyakkan baca la ilaha illallah dan minta kepada Allah siang dan malam semoga tidak tercabut iman, dan selalu menjaga dirinya daripada maksiat. Sebab banyak orang yang telah mengucap la ilaha illallah tapi pada akhirnya umurnya tercabut iman kerana amal buatan yang jahat, sehingga mereka mati kafir. Sebab tu kita kena rajin baca la ilaha illallah. Kerana ramai orang yang duk mengucap kalimah la ilaha illallah, maksudnya ramai orang Islam. Islam ni ramai,
Macam buih di lautan terlampau ramai tapi tak ada guna apa satu pun. Semuanya menyusahkan ataupun merosakkan umat Islam itu sendiri, merosakkan agama Islam. Sebab tu ramai yang la ilaha illallah ucapannya ada di bibir tapi akhirnya mati dalam keadaan kafir. Wa na'udzubillah min zalik. Itu kita kena rajin baca la ilaha illallah. Kena zikir selalu, kena ingat Allah Taala supaya mati kita dalam keadaan husnul khatimah. Sungguh tiada balak yang lebih besar daripada seorang kata main-main boleh lari-lari, tidak. Ni perkara akhirat, syurga neraka. Siapa yang tak ucap kalimah la ilaha illallah ketika dia mati, jadi balasannya itu amatlah pedih. Dan itulah kerugian yang sebesar-besarnya. Bukannya penyesalan itu bagi seorang yang keluar dari gereja lalu masuk neraka, tapi yang sangat menyesal bagi orang yang keluar dari masjid lalu masuk neraka. Kalau keluar gerejanya, ketahui umur ini sedikit, sedang penyesalan akan kamu derita sangat lama. Maka Allah menyesal lama. Duduk atas muka bumi ini sekejap saja, susah sekejap saja. Jadi kalau mati esok, sesal selama-lamanya. Wa na'udzubillah min zalik. Itu kita kena jaga sungguh-sungguh. Kena banyak berzikir la ilaha illallah supaya mati kita itu dalam husnul khatimah. Al-Hasanul Basri berkata, la ilaha illallah itu harga syurga. Bolehlah kita kata itu lesen, itu harga. La ilaha illallah masuk syurga. Yang mana Nabi selalu bermain dengan seorang pemuda. Nabi bila berjalan satu kampung, satu tempat, Nabi jumpa pemuda duduk main. Nabi memang suka main dengan budak-budak. Duduk main. Tiba-tiba habis main itu, selesai main, Nabi balik. Mana dikatakan setiap hari Nabi bermain dengan dia. Hari berikutnya Nabi berjalan tempat itu, Nabi bertemu dengan pemuda-pemuda ini, anak-anak Nabi bermain. Bila bermain dengan pemuda-pemuda ini, tapi Nabi pelik ada seorang tak cukup. Nabi kenal seorang-seorang ni. Nabi tahu siapa yang dia main, siapa yang dia bergaul. Anak muda ni siapa nama dia, Nabi kenal. Ada seorang tak ada. Dia tanya mana dia pergi anak muda seorang ni. Kata selalu duduk main. Yang kita punya kawan seorang lagi tak ada minan nafsi. Ya Rasulullah, siapakah yang lebih dahulu mendapat syafaatmu dari semua manusia? Siapa kelompok mana yang lebih dapat syafaat awal pada Nabi? Syafaat ni mana orang yang terdahulu pada umat Nabi Muhammad yang mendapat syafaat, dapat jaminan masuk syurga. Nabi kata apa? Khalisan minan nafsi. Siapa-siapa yang menyebut la ilaha illallah khalis, ketika nyawanya telah pengakhir nyawanya itu disebut dengan ikhlas kepada Allah, la ilaha illallah. Ini masuk syurga, dia akan mendapat syafaat daripada Nabi SAW. Mujahid kan ayat Rubama yawan kau terlihat sedih, risau, padahal Allah lebih mengetahui. Itu Jibril turun, tanya Nabi, ya Muhammad, Allah bagi salam. Dan Allah tanya, kenapa engkau bersedih? Bukan Allah tak tahu, Allah tahu. Tapi nak menunjukkan kisah tu, nak ada pengajaran pada kita. Allah utuskan Jibril, tanda kekuasaan Allah. Cuba tanya Muhammad tu, apa dia nak, apa dia nak kubur Bani Salimah. Lalu Jibril memukulkan sayap kanannya pada kuburan dan berkata, bangunlah dengan izin Allah. Jibril dia pukul sayap kanan itu ke atas kubur. Lalu bangunlah hai hamba Allah dengan izin Allah. Maka bangkitlah seorang yang putih wajahnya sambil membaca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kemudian Jibril berkata, kembalilah. Maka kembali orang itu dalam kubur. Kemudian Jibril memukulkan sayap kirinya pada kubur sambil berkata, bangunlah dengan izin Allah. Maka keluar seorang yang wajahnya hitam, biru matanya sambil mengeluh, alangkah celaka, alangkah menyesalnya. Lalu malaikat Jibril berkata, kembalilah sebagaimana semula. Maka kembalilah orang yang dibangkitkan pada hari kiamat menurut keadaan mereka ketika matinya. Kalau mati kita dengan kalimah la ilaha illallah, maka wajah kita putih di hari kiamat. Tapi kalau sebaliknya, wa na'udzubillah min zalik, wajah orang ini akan berubah jadi hitam. Buruklah, buruk. Wa na'udzubillah min zalik. Nabi SAW bersabda, ajarkan kepada orang mati dari kamu la ilaha illallah. Kalimat-kalimat itu dapat menghancurkan dosa sehancur-hancurnya. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana jika dibaca ketika hidupnya? Jawab Nabi SAW, lebih menghancurkan dosa dan lebih menghancurkan. Jadi, laqinu mautakum la ilaha illallah fa innaha tahdimu zunub hadman.
Qalu ya Rasulullah fa in halaha fi hayati hiya ahdamu wa ahdam. Maknanya siapa ucapkan kalimah la ilaha illallah, Allah akan hapuskan dosa. Kalau kita baca kalimah la ilaha illallah atas muka bumi ini waktu kita hidup elok sihat walafiat ni, lagilah Allah hancurkan dosa kita. Allah hapuskan dosa kita. Itu. Mana besarnya kalimah la ilaha illallah, satu tiket yang untuk hadirlah kamu pada orang-orang mati. Mana Nabi suruh ziarah pada orang yang dah mati. Ziarah orang yang kita kenal ataupun orang tak kenal, orang kampung yang dah meninggal dunia, kita ziarah dia. Dan ajarkan kepada mereka kalimat, ataupun kita ziarah orang yang sakit, sakaratul maut. Orang yang kita kenal, orang yang rapat, maka kita ziarah dan ajar pada mereka, iaitu talqin dengan kalimat apa? La ilaha illallah. Dan khabarkan kepada mereka akan masuk syurga. Siapa yang ucapkan kalimah la ilaha illallah akan masuk syurga. Sebab seorang yang tabah, sabar dan pandai baik, lelaki atau wanita, akan bingung dalam masa dan keadaan itu. Orang duduk dalam satu maut ni, dia tak tahu nak buat apa. Dia bingung, lelaki atau perempuan, dia jadi dia tak tahu punca sebab sakit satu maut. Jadi waktu kita kena talqin pada dia supaya dia teringat la ilaha illallah. Lisan itu akan meninggalkan dunia. Manusia lisan itu ketika akan meninggalkan dunia dan meninggalkan semua kasih, dan jangan kamu patahkan mereka dari rahmat Allah. Jangan kita duk cakap benda yang tak elok kepada orang yang dalam sakaratul maut. Kena cakap benda yang baik, kena ucap kalimah la ilaha illallah. Sebab penderitaan sangat berat dan keadaan sangat hebat. Nabi SAW ketika sakaratul maut pun pengsan banyak kali. Mbah kita ni orang yang bukannya banyak pahala mana, ibadah kita pun tak tara mana, kan? Puasa kita pun mungkin tinggi pahala, mungkin kurang pahala. Bagaimana keadaan mati kita? Nabi pun pengsan tambah kita. Sebab tu dalam keadaan dia resah payah tadi tu, kita kena jangan putuskan harapan untuk dia masuk syurga. Kena ucap la ilaha illallah selalu. Demi Allah yang jiwa Muhammad ada di tangannya, menghadapi malaikat maut lebih berat daripada 1000 pukulan dengan pedang. Ini kata tadi tu. Kalau takat kena tetak dengan pedang 1000 kali, okey lagi. Tapi maut sini lebih daripada itu lagi. Mana nak beza nisbah kesakitan antara mati dengan kena pukul pedang yang tajam tadi itu pada tubuh badan 1000 kali, mana lebih dahsyat lagi sakaratul maut, nyawa nak keluar daripada badan. Itu kita kena ucap la ilaha illallah pada dia agar dia ingat. Tengok satu kisah. Terjadi di masa Bani Israel. Seorang terkenal ahli ibadat di zaman Bani Israel. Tak kisahlah waktu Nabi dan Rasul mana tidak sebut. Tapi ketika era Bani Israel ni, sebab Nabi Bani Israel ramai, kan? Ramai, terlampau banyak daripada Bani Israel itu Nabi. Seorang ahli ibadat yang begitu terkenal di zaman Bani Israel, dan seorang terkenal pelacur dahaka di zaman itu. Ini cerita yang kita mafhum, kita selalu dengar. Ada seorang ahli ibadat yang hebat, dan ketika itu juga ada orang pelacur yang hebat. The first class pelacur. Pelacur memang top, mahal harga dia. Tiba-tiba mati orang ahli ibadah itu. Tiba-tiba mati ahli ibadah itu. Mati. Maka Nabi Musa AS, ini kisah pada zaman Nabi Musa. Maka Nabi Musa AS diberitahu bahawa ia dalam neraka. Dan sudah mati si pelacur itu, Nabi Musa AS diberitahu bahawa ia ahli syurga. Jadi tiba-tiba mati ahli ibadah tu, maka Nabi Musa diberitahu bahawa ia ahli neraka. Nabi Musa diberitahu laki yang mati ni, ahli ibadah ni, dia ahli neraka. Ahli neraka. Dan sudah mati si pendahaka itu, Nabi Musa AS diberitahu bahawa dia ahli syurga. Maka Nabi Musa AS dia selidik, dia bersiasat dan bertanya kepada isteri orang ahli ibadah itu, apakah kebiasaan yang dilakukan? Jawab isterinya, ia selalu beribadah dan kamu telah mengetahui rajinnya beribadah. Dia ni memang ahli ibadah. Kuat ibadah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Semua orang kenal dia ahli ibadah. Nabi Musa AS bertanya lagi, selain dari itu, jawab isterinya, dia biasa jika akan tidur berkata, sungguh untung kami jika yang diajarkan oleh Nabi Musa itu adalah benar adanya. Itu selalu sebut. Apa yang diajarkan oleh Nabi Musa itu adalah benar adanya. Untunglah orang yang mengaji dengan Nabi Musa. Kemudian Nabi Musa AS tanya lagi pada isteri pendahaka, apakah amalan suamimu? Jawabnya, ia pendahaka semata-mata dan kamu telah mengetahui kejahatan-kejahatannya. Ditanya lagi selain itu, apa lagi? Jawab isterinya, dia sentiasa jika akan tidur membaca la ilaha illallah
walhamdulillah, atau apa yang telah diajarkan oleh Nabi Musa alaihi salam. Itu ahli ibadah tapi ada buat dosa, dan akhirnya tapi waktu tidurnya kan, dia ni kisah ni dia terbalik kan. Orang yang buat ibadah itu masuk neraka, orang yang pelacur tadi tu masuk syurga. Itu dengan kalimah la ilaha illallah. Dengan kalimah la ilaha illallah. Setiap sebelum tidur kita kena sebut selalu la ilaha illallah. Sebelum tidur kena sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sekali pun tak apa. Kalau banyak kali lagi bagus. Siapa yang mengucap, Nabi bersabda, siapa yang mengucap la ilaha illallah, yakni dengan iman yang sungguh-sungguh, maka keluar dari mulutnya satu burung yang hijau. Siapa ucapkan kalimah la ilaha illallah, akan keluar daripada mulutnya itu burung yang hijau dengan 2 sayap putih bertaburan mutiara dan yakut. Maka terbang ke langit sehingga terdengar dengungan di bawah aras bagaikan dengung lebah, sehingga diperintah, tenanglah, diamlah. Jawabnya, tidak sebelum engkau mengampunkan kepada orang yang baca ini. Jadi bila mana orang tu ucap la ilaha illallah, akan keluar daripada mulutnya seekor burung. Kita tak nampak. Kita tidak nampak. Burung ini daripada yakut dan juga mutiara-mutiara. Dia terbang di bawah aras, duduk bising. Orang kata diam. Malaikat kata diam, jangan bising. Allah kata diam, jangan bising. Dia kata aku takkan diam lagi mana orang yang sebut kalimah la ilaha illallah ni diampunkan kau. Itu. Tidak sebelum engkau mengampunkan kepada orang yang membaca ini, iaitu kalimah la ilaha illallah, maka Allah mengampunkan pada orang yang mengucapkan itu. Allah ampunkan dosa orang-orang yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Burung itu diberi 70 lidah untuk membaca istighfar bagi orang yang baca la ilaha illallah itu hingga hari kiamat. Itu dia masuk kubur, burung tadi itu dikurniakan oleh Allah 70 lidah, dan 70 lidah yang mana 70 lidah dia ni duduk istighfar kepada orang yang mengucapkan la ilaha illallah sampai hari kiamat. Lagi tak kiamat, dia duduk dalam kubur, burung diucap istighfar, minta ampun kepada si mati tadi. Kemudian bila tiba hari kiamat, maka yang menyambut orang yang membaca itu dan menuntunnya masuk ke syurga. Itu dia, orang yang mengucapkan la ilaha illallah dengan ikhlas di sisi Allah Subhanahu wa taala akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Yang baik itu daripada Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan kepada kita dan menghapuskan kejahatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ajli rahmah wal maghfirah wal barakah wa sallallahu ala majlis. Allahumma faqihna fid din wa lana bi ta'wil wa bi ja'alna muqima salatina wa min zurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma minkum.